Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Honor 9X Pro kini telah diperkenalkan untuk pasaran Malaysia. Ia merupakan peranti Honor pertama yang ditawarkan dengan HMS terbina dan tidak menggunakan sistem GMS. Telefon pintar ini dijana dengan chip Kirin 810 bersama binaan 7 nanometer. Kamera utama gabungan 48, 8 dan 2 megapiksel bersama kamera softfoto 16 megapiksel. Namun harga jualannya masih belum diumumkan lagi. Siri komputer riba Dell XPS 13 juga turut mula dipasarkan di Malaysia. Komputer riba ini hadir dengan 4 model berbeza yang dipasarkan pada harga bermula RM7,198.99 untuk Dell XPS 13 2020 dengan spesifikasi 8GB memori DDR4 dan 512GB storan, sehinggalah RM8,098.99 yang hadir dengan memori DDR4 sebanyak 16GB dan storan SSD 1TB dengan paparan sesentuh 4K. Selari dengan peralihan siaran rangkaian televisyen di Malaysia daripada rangkaian analog ke digital, kerajaan Malaysia dilaporkan akan memberi sebanyak 300,000 decoder MyFreeView tambahan kepada rakyat Malaysia. Pemberian ini diberikan khusus untuk golongan OKU dan juga B40 serta sudah mula diedarkan kepada komuniti yang memerlukan di Sabah dan Sarawak bermula minggu lepas. Selain itu, Twitter telah memperkenalkan ciri baru yang memudahkan pengguna untuk menghasilkan berbenang daripada ciapan yang lama. Buat masa ini, ciri ini hanya boleh diakses melalui aplikasi iOS sahaja. Facebook Lite kini telah menyertakan ciri tema gelap kepada pengguna. Ciri ini boleh diaktifkan melalui ciri dark mode, namun status kehadirannya untuk aplikasi utama Facebook masih belum diketahui. Akhir sekali, Larry Tesla, iaitu pencipta fungsi cut, copy dan paste, telah meninggal dunia pada usia 75 tahun. Pemergian Larry Tesla ini dikatakan satu kerugian yang cukup besar dalam industri perkomputeran kerana hikmat, pengalaman dan pengetahuan beliau yang sangat luas. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.